sebab dia kaya. Ah, tak lah, saya idolakan dia. So Cik B, apa lelaki idaman Cik? Oh, lelaki idaman saya, saya suka lelaki yang kaya, yang baik, yang open minded dan supportive. Kalau kata Cik B nak lelaki tu, mama tak nak. Mama kena nak juga. Ada tak lelaki yang Cik B rasa celebrity ke businessman ke yang Cik B macam role model lah? Ah, ada. Bill Gates. Saya idolakan dia sebab saya baca lah setiap satu saat dia buat $168 kan. Eh, gamers pun boleh kaya tau. Gamers ada orang ni, dia main Fortnite, dia menang kan. Teka dia dapat berapa? $3 juta. Baru umur 14 tahun.